diberikan tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasih kepada Tok Sri Speaker. Terima kasih kepada Timbalan Menteri. Saya setuju dengan pandangan daripada Sri Buti tadi, terutama melibatkan penagihan dadah dari kalangan pelajar-pelajar sekolah, kerana mereka ini merupakan orang yang akan mewarisi kepimpinan negara yang berada dalam negara ini. Kerana menurut Timbalan Menteri Dalam Negeri, bagaimana terdapat 420 buah sekolah yang mempunyai risiko yang tinggi terhadap ancaman masalah dadah ini. Persoalan saya ialah, kita selalu bincang bagaimana untuk nak mengatasi berkenaan dengan penagih dadah dan nak mengubat orang yang terlibat dengan dadah. Macam mana dengan keadaan pengedar-pengedar yang berluasa kita tengok? Saya dipahamkan kerana polis diraja kita ni hebat. Dia mempunyai rating yang tinggi lah kalau dalam konteks Interpol untuk menangkap penjenayah-penjenayah. Tetapi kenapa dalam soal berkenaan dengan masalah pengedar dadah ni kita lihat agak dah dapat tapi agak kurang memuaskan pada kita. Ini persoalan saya ialah, dan setakat ini berapakah tangkapan terhadap pengedar dadah dan nilaian dadah yang ditangkap untuk tahun 2017 saja? Terima kasih kepada Tuan Speaker. Ya, sila Menteri. Yang berhormat Bukit Kantang, saya tak ada figure untuk tahun ini, tapi kalau yang berhormat dah pasti 2-3 hari ini, yang berhormat Timbalan Perdana Menteri telah mengumumkan sebanyak seramai 68 kingpin ataupun raja dadah telah pun ditangkap, dan juga melibatkan penangkapan dari 2014 hingga tahun ini seramai lebih 700 ribu orang yang kena tangkap yang melibatkan salah gunaan dadah seperti yang disiarkan dalam surat khabar baru-baru ini. Jadi maklumat untuk tahun ini saya akan bagi secara bertulis sekarang ini spesifik. Secara kebetulan saya tak ada figure, tetapi memadailah kalau saya sebut tadi kita dah memang bertungkus lumus untuk menghentikan ataupun menangkap mereka yang terlibat, terutama sekali pihak polis. Saya sebagai pihak KDN mengucapkan banyak terima kasih kepada KDN ataupun pihak polis kerana telah berjaya seperti yang saya katakan menangkap seramai lebih kurang 700 lebih ribu orang yang terlibat dalam salah guna dadah, dan juga raja-raja dadah baru-baru ini telah pun ditangkap melalui kumpulan seperti Sting dan sebagainya. Terima kasih. Ya, saya jemput Puan Nurul Izzah binti